Thank you for the heart. Thank you for the heart. Thank you for the rose. Three downs. Thank you for the rose. Heart. Thank you for the rose. Thank you for the rose. Ato. Thank you for the heart. Thank you for the heart. Thank you korang. Aduh. Kenapa yang adunya? Ifan, thank you for the rose. Mel, thank you for the ice cream. Thank you for the ice cream. Siapa yang terkena bantai tu? Ya Allah, dah kenapa Zuzi dengan si Miao tu nak membuli si Miao tu, Zuzi? Kita tengok kejap lah ni. Pakcik, ada cerita dia dengan pakcik. Apa dia? Tak apa, tak apa. Kejap lagi pakcik buang lagi. Pakcik nak join. Okey, kejap lagi. Kejap lagi. Yang dekat dalam muka buku biru ni, kejap lagi. Faris, ya? Saya, ya. Kejap, sabar. Ya Allah. Abby, thank you for the victory. Thank you for the victory. Cori, thank you for the rest. Cori, thank you for the rest. Thank you for the victory. Shami, thank you for the rest. Thank you for the rest. Fidas, thank you for the heart. Thank you for the heart. Aji, thank you for the finger heart. Thank you for the finger heart. Luffy, thank you for the nasi lemak. Nasi lemak. Thank you for the ice cream. Shafira, thank you for the ice cream. Shafira, Shami, thank you for the apa tu? Thank you for the hijau-hijau plane. Thank you for the hijau-hijau. Thank you for the RSG. Thank you for the TGIF. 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 Penatlah korang. Penatlah korang macam ni. Nanti pakcik batal puasa pakcik jadi. Memang penat pakcik AI. Yelah. Itulah dia jadi AI dah. Ha. Azaha. Ya. Yeah, sabar. Ya. Yeah, kalau ya pun sabar. Ha. Alah. Aku tak kena. Ya Allah, siapa yang aku tak kena tu? Kena! Eh, kena! Apa tu? Eh, aku tak kena! Siapa jadi Franco? Thank you for the TGIF! Oh, TGIF! TGIF! Abby! Thank you for the Abby! Thank you, Abby! 60! TGIF! Faris, thank you for the nasi lemak. Nasi lemak. Thank you for the TGIF. Faris, terima kasih. Universe. Thank you for the universe. TGIF. Abby, terima kasih. Abby, terima kasih. Penatlah, Cok. Cok, penatlah, Cok. Macam ni. Aku boleh batal puasa, dek. Macam ni. Pakcik cek kamera lain. Ai! Kenapa cek ke? Oh, nak cek yang tempat lain, nak tengok siapa. Cepat nanti. Siapa nama kamu? Weh, Odet. Tengok Odet. Okey, tengok Arun. Okey, Arun tengah memasuki semak tapi tak boleh bagi tahu semak mana. Dia sedang mencari mangsanya. Apakah wah kali ini dapat diangkat, ditarik oleh nampaknya Miao memakai Franco yang gemuk ini. Mereka cuba untuk mendapatkan turtle. Apakah turtle kali ini hak milik mereka? CADB, terima kasih Hat. Thank you for the Hat. Faris, thank you for the universe. Abri, terima kasih. TikTok. Nampaknya mereka telah pun membuka ulti. Haaru di situ. Kita nak tengok yang lain-lain ni. Chow ni macam mana? Chow berkesorangan. Apakah Odette ada di situ? Zuzik berada di bahagian yang cukup-cukup strategik. Kali ini apakah yang akan berlaku? Kita akan dapat lihat Fanny daripada seorang wanita berloceng. Nampaknya mereka akan pun. Wow, Fanny dengan cukup hebatnya cuba mendapatkan sesuatu tetapi tidak mampu berbuat apa-apa. Kali ini kita tengok Orbit akan menentang adu mekanik bersama Arlott. Apakah kali ini Orbit akan membuat sesuatu kejutan? Pakcik, kalau MVP dapat skin, dapat QR. QR code. QR reading. Kalau dia bertuah, dapatlah collector. Kalau dia tak bertuah, dia dapatlah. Semua bertuah lah. Tak ada yang tak bertuah lah sebenarnya. Elite pun dapat je skin. Kalau menang MVP tak boleh. Tak boleh, dek.
Kecuali kamu request request macam datang rumah pakcik, kamu boleh request. Datang rumah pakcik dekat Petaling Jaya. Kamu datang rumah pakcik, nanti kamu masuk dalam bilik, pakcik akan buat operation lah. Ambil apa-apa yang ada dekat kamu tu. Operation, belah, macam tu, ambil barang kat dalam tu, jual dulu. Gitu. Alright, terima kasih Kevin Pink TikTok. Lord of Abyss. Thank you for the TGIF. Fun One. Thank you for the Universe. Ato, thank you for the shield. Thank you for the shield. Thank you for the shield. Oh, gitu. Thank you for the finger heart. Pakcik kenal tak Ain Muzaimah? Kenal! Kawan baik pakcik tu. Dekat opis. Baik, selalu bagi pakcik makan. Kadang-kadang dia bawa pakcik mangga. Kadang-kadang dia bawa pakcik kuih. Kadang-kadang dia ada macam makanan dia bagi pakcik. Baik orangnya. Nak join. Dah lama minta masuklah dik lawan. Korang ni bukan pakcik tak nak bagi korang yang request ni. Kadang-kadang korang minta caw macam Orbit ni. Dia minta caw kan? Caw, caw, coklat, caw! Takkan pakcik nak bagi? Tapi hari ni selepas 2 bulan dia main caw, caw dia memang terbaik lah. Terbaik sangat-sangat. Abak. 3 lawan 1, baik? 3 lawan 1. Abak. Double kill, cok. Siapa double kill ni? Tengok sikit. Power ni. Siapa power sangat tu? Ui. Triple kill tu. Terbaiklah. Kiki. Kiki terbaiklah, Kiki. Double kill lah, Kiki ni. Terbaik. Terima kasih korang. Pakcik, Groover. Jap, tunggu. Sabar kali ni. Kejap lagi pakcik nak buka grup. Sabar. Pakcik akan dijap. Pakcik akan gunakan handphone lain untuk keluarkan. Adlah MS saya, pakcik handsome cantik. Pakcik cantik pula. Tak nak lah kawan ni. Pakcik tak cantik lah. Cakaplah pakcik handsome je. Teruklah diorang ni. Okay.